Ini adalah sebuah mesin pengupas bawang. Saya telah menggunakan bateri DC gear motor 12 volt dengan torque 0.28 dan RPM 319. Dilengkapi dengan lampu dan juga switch button. Kemudian ini adalah sambungan wayarnya, adalah untuk disambungkan ke punca kuasa. Okey, kat sini saya ada dua, boleh pakai direct AC current ataupun boleh ditukar memakai bateri 12 volt. Tapi jika nak memakai AC current, saya menggunakan AC DC converter. Kemudian pada asalnya projek ini hanya dalam proposal saya hanya mencadangkan untuk putaran hanya berlaku dalam ini saja. Tetapi setelah dikaji, saya bercadang, saya telah memasang lagi satu DC motor di bahagian bawah sini, iaitu di sini, supaya terdapat lebih gegaran pada mangkuk untuk pengupas bawang, supaya lebih cepat dan lebih mudah bawang tu terkupas, akibat gegaran pada motor, pada produk yang saya lakukan. Okey, saya akan test. Okay, first saya akan test gegaran motor, gegaran bahan. Sekejap, tak masuk betul. Gegaran. So bila kita letak untuk dia, mungkin gegaran itu akan berkurang sebabnya beban yang terlalu tinggi. Okey, mungkin ada. Kemudian yang ni adalah motor saya untuk memukul bawang tersebut. So, dalam ni kita ada pemukul. So, kita ada bahagian yang bersudut supaya bawang tu senang terpukul. Jadi senang terpukul, kulit bawang putih yang nipis tu akan senang terurai konsep dia.